Assalamualaikum, apa kabar good people? Kumaha damang, selamat datang, selamat bergabung bersama saya BDT dari Borneo Sabah akan menemani teman-teman dalam episode reaction kali ini. Bahasa Melayu dipersetankan. Nah, itu judul daripada video yang akan kita buat reaction hari ini. Dan video yang akan kita buat reaction hari ini adalah daripada TV Pertiwi guys. Jadi link asli dari video ini di ruang description box di bawah. Nanti bisa kalian pertimbangkan untuk subscribe channel yang saya react ini. Ojo lali di subscribe channelku good people. Nah guys, lagi-lagi nih bahasa Melayu. Apa isi kandungan video ini guys? Penasaran, ingin tahu? Nonton sampai tamat guys. Semoga kalian yang menonton berada dalam keadaan yang baik-baik selalu dimurahkan rezeki, dipermudahkan segala urusan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tanpa membuang waktu, mari sama-sama kita nonton. Penasaran mau tahu isi kandungan ini? Gas, let's go good people. 1, 2. Yo, kumaha damang, salam silaturahmi good people. Ojo lali di subscribe yo channelku. Tapi sebenarnya kalau kita lihat sekarang, macam tak ramai orang yang boleh fasih berbahasa Melayu di negara kita. Tu yang pelik sebenarnya. Oh, negara kita, Malaysia lah ni guys. Paling senang untuk kita belajar. Tapi kita sebagai orang Melayu sendiri pun tak menggunakan bahasa Melayu sangat. Dia macam tak rasa bangga guna bahasa. Tak rasa bangga. Padahal tengok negara lain bangga dengan bahasa sendiri kan. Kita tak macam tu. Betul. Okay, jadi sebenarnya hari ini kita nak bincangkan lagi berkenaan topik kita penggunaan bahasa Melayu dekat Malaysia ni. Jadi hari ini kita bersama dengan Fellow Kanan Majlis Profesor Negara dan juga Fellow Utama Institut Kajian Etnik kita UKM itu Profesor Emeritus Teo Kiok Siong. Dr. Teo Kiok Siong. Prof, khabar Prof? Baik. Selamat datang ke Pertiwi Podcast. Ya, terima kasih. Okey Prof, sebenarnya kita nak bila kita cerita pasal bahasa Melayu Prof, bagaimana Prof melihat tentang situasi sebenarnya yang berlaku dekat Malaysia ni? Betul ke apa yang kata warga Malaysia sendiri ada yang masih tak fasih bahasa Melayu? Jadi bagaimana Prof melihat situasi ni? Ya, setelah kita menubuhkan negara kan, 67 tahun saya kira. Malang sekali lah kita masih mendapati ramai warga negara yang tidak boleh berbahasa negara dengan baik. Jadi ini sesuatu yang tidak berlaku di tempat-tempat lain, iaitu warga negara tidak mengetahui bahasa negara. Jadi di Malaysia, malang sekali lah. Bahasa Melayu adalah satu-satunya bahasa negara yang tidak diketahui sepenuhnya oleh warga negaranya sendiri. Jadi saya kira cukup malang lah. Saya setuju yang ini Kalau guys. ditanya mengapa, banyak sebab lah. Antaranya ialah sikap lah. Betul. Iaitu warga negara kita tidak mempunyai sikap yang positif lah terhadap bahasa Melayu, iaitu bahasa negara kita. Dan sikap ini kita dapat lihat dari segi pemikiran mereka bahawa bahasa Melayu itu tak penting. Seharusnya Dan juga dibanggakan tingkah kan. laku mereka terhadap bahasa Melayu itu. Bahasa Ya, negara, kita dapat bahasa lihat Malaysia pada gitu. iklan-iklan dan sebagainya. Jadi saya kira ya sudah 67 tahun kita merdeka. Sepatutnya perkara ini tidak berlaku lah. Perkara ini barangkali boleh kita terima kalau baru 6-7 tahun merdeka kan. Sekarang sudah 67 tahun kita merdeka. Kita masih Mencari identiti. menghadapi masalah ni. Jadi kita dari satu segi kan, kita gagal dalam Gagal proses guys. pembentukan negara bangsa. Maknanya untuk melahirkan, menghasilkan manusia Malaysia tu kan. Dari aspek kebahasaan ini Gagal. nampak sangat kita gagal kalau kita bandingkan dengan negara-negara jiran. Jadi saya kira sikap ini perlu kita perbaikilah. Betul tak kalau saya cakap di antara salah satu faktornya adalah dengan kewujudan sekolah vernacular. Sekolah Punca vernacular. kenapa bahasa Melayu ni tidak diangkat. Ya, kalau kefasihan itu kita lihat dalam kalangan warga negara bukan Melayu kan, khususnya Cina itu. Jadi sekolah vernacular itu adalah antara faktor besar lah. Sekolah vernacular. Masyarakat Cina, Malaysia ataupun warga negara Malaysia yang berketurunan Cina itu tidak fasih. Dan kita harus tahu 95% anak Cina pada hari ini ke sekolah Cina. Jadi sekitar 5% sahaja yang tidak ke sekolah Cina. Dan Betul. anak-anak Cina yang belajar di sekolah Cina ni rata-ratanya kecuali yang pintar lah, yang sederhana pintar, yang tak pintar langsung itu, mereka hanya Tak pintar. menguasai bahasa Cina saja, walaupun dia ajar bahasa Inggeris dan juga bahasa Melayu. Jadi rata-rata mereka mengetahui dan fasih dalam bahasa Cina saja. Jadi ya, saya boleh terima bahawa sekolah vernacular Cina itu adalah antara faktor besar lah mengapa warga negara Malaysia yang berketurunan Cina itu tidak fasih-fasih lah sampai sekarang kan. Jadi saya kira puncanya banyak juga. Kalau kita lihat dalam kalangan orang Melayu sendiri pun ya, mereka fasih sebab itu bahasa ibunda mereka kan. Tetapi dalam peperiksaan kalau kita lihat mereka kadang-kadang tidak pun berjaya memperoleh grade yang bagus kan. Mereka boleh bertutur. Ya, apabila kita kaji
dalam peperiksaan itu mereka menjawab soalan dengan menggunakan bahasa Melayu kolokial, bahasa Melayu percakapan seharian, bahasa Melayu basahan, bahasa Melayu yang tak formal lah. Sedangkan yang diperlukan dalam jawapan peperiksaan itu ialah bahasa Melayu formal dengan nahunya yang lengkap dan sebagainya kan. Kalau mereka menjawab soalan, saya kira mereka akan tulis saya baca buku, tetapi yang dikendaki di situ saya membaca buku. Jadi Prof, bila sebut berkenaan peperiksaan ni Prof, sebab baru-baru ni Menteri Pendidikan sendiri Farian Sidik yang nyatakan bahasa Melayu di kalangan SJKC dan SJKT meningkat, tapi dia mengukur tu mengikut kepada keputusan SPM. Jadi Prof rasa betul ke sebenarnya memang ada peningkatan kat situ, dan boleh ke kita sebenarnya mengukur tahap bahasa Melayu tu mengikut keputusan peperiksaan Prof? saya kira ya dan tidak lah. Ya sebab itu keputusannya kan. Dan keputusan itu Tidak menipu. yang rasminya kita dapat Ya, lihat betul. pada slip peperiksaan kan, anak-anak Cina mendapat grade A dan sebagainya. Dan tidak kerana walaupun grade A tetapi mereka tak boleh bertutur dengan baik kan. Jadi di sini saya kira persoalannya mereka belajar bahasa Melayu dengan bersungguh-sungguh ke kelas tuition dan sebagainya. Dan ya pembelajaran bahasa Melayu mereka itu semata-mata atas asas instrumental, memenuhi syarat Memenuhi untuk syarat. lulus dalam peperiksaan. Lepas itu Betul jugalah, guys. bahasa Melayu dipersaitankan. Bahasa Melayu Bahasa dipersaitankan, guys. kolokialnya dipersaitankan lah. Tetapi kalau bahasa persuratan tak boleh syaitan, dia syaitan. Kan gitulah. Jadi Kita macam pelik sikit Prof. Ya. Sebab kalau macam diorang belajar semata untuk periksa je, bila periksa habis lah Prof. Macam Lepas tu tu kan? bila Ya, pergi ya. ke universiti yang universiti Cina contohnya kan, betul. dah tak ada dah bahasa Melayu tu. Ya, sebab dalam mempelajari bahasa, tak kira bahasa apa-apa pun, ada dua dorongan. Satu instrumental, iaitu untuk lulus peperiksaan saja. Satu lagi integratif, iaitu untuk menjadi sebahagian daripada komuniti bahasa itu. Ya, ini tidak berlaku dalam kalangan orang-orang Cina kan. Secara umumnya ini tidak berlaku. Jadi mereka belajar betul, hafal karangan dan sebagainya, dan grade-nya memang A, tetapi mereka tak dapat bertutur dengan baik. Sepatutnya bahasa Melayu itu dipelajari oleh sesiapa di Malaysia ni, khususnya sebagai warga negara, atas dorongan integrasi, mau menjadi sebahagian Dari Malaysia. ia komuniti bahasa Melayu yang mana orang Melayu adalah penutur jatinya. Jadi itu yang sepatutnya. Kalau itu yang berlaku, maka kita dapat lihat anak-anak Cina di sekolah takkan bercakap dengan guru Melayu. Cikgu, semalam saya lihat kamu di tesku. Kan? Ya, perkataan kamu di situ. Maknanya ayat itu dari segi tata bahasa, betul itu. Kan? Maknanya anak murid Cina itu berlaku sopan. Dia memanggil gurunya cikgu, dia tak panggil hoi pun. Cikgu, semalam saya lihat kamu di tesku. Sekarang dah tak ada tesku dah. Jadi tata bahasa betul, budi bahasa tidak ada. Jadi sebab mereka belajar secara instrumental. Di sekolah cikgu tak ajar budi bahasa ni sangat. Kan? Khususnya bahasa Melayu untuk kata ganti orang kedua dalam bahasa Melayu standard. Semuanya kasar. Awak, engkau, kamu. Semuanya kasar. Awak, engkau. Kalau saya kan, ada saya, ada aku. Saya lembut sikit Prof. Saya. Tapi aku pun kalau dengan kawan akrab dalam wacana agama dengan aku, kau dengan Tuhan. Jadi untuk bahasa Melayu standard ini, untuk kata ganti orang kedua tu, semuanya kasar-kasar. Kasar. Awak, engkau, kamu. Dan kita cuba tau, cari sesuatu yang lembut sedikit, itu anda. Tapi anda pun tak dapat diterima. Tak digunakan. Kalaulah anak Cina itu bercakap dengan guru, cikgu, semalam saya lihat anda di Lotus, pun tak kena juga. Jadi saya kira sudah sampai waktunya lah kita melihat balik iaitu pendidikan bahasa Melayu ni kan. Jangan kita tekan sangat kepada tata bahasa ni. Kita imbangilah dengan budi bahasa ni kan. Imbangi dengan budi bahasa dan kesopanan. Kadang-kadang kita pun dapat lihat kan, Bagus orang video bukan ni. Melayu bercakap dengan orang Melayu, khususnya jiran kan. Jiran India katalah memberitahu jiran Melayu, anak awak jahat. Betulkah air muka? Betul. Kanak-kanak Melayu tu sebab jahat ini maknanya cukup berat. Patutnya nakal kan. Betul. Jadi itu hal-hal budi bahasa. Kalau kita belajar bahasa Melayu atas dorongan integratif, maka kita akan belajar semua ini yang budi bahasa. Dan kalau kita lihat penggunaan bahasa tu penting juga Prof kan. Ya. Macam tadi sepatutnya guna perkataan nakal, tapi dia guna perkataan jahat, boleh menimbulkan pergaduhan tu. Ya. Maknanya dia tak tahu kan. Dia belajar di sekolah, makna nakal, jahat sama saja. Tetapi dalam budaya Melayu banyak bezanya. Jahat dengan nakal. Budi bahasa Kenapa kita tak tu boleh jadi macam kurang. Indonesia? Yang Indonesia. semua orang berbahasa Indonesia kan. Kenapa kita tak boleh jadi macam tu Prof? Kenapa Kita dia boleh tak jadi boleh seperti macam tu Indonesia? sebab kita membina negara kita pada tahun 57 tu, apabila kita merdeka, dan juga semasa kita membentuk Malaysia tu, kita mengangkat
dasar integrasi. Integrasi. Sedangkan Indonesia Asimilisasi. dan lain-lain di Asia Tenggara ni, kecuali kita saja, semuanya mengangkat asimilasi. Asimilasi. Jadi dasarnya tak sama. Kalau asimilasi, maknanya mereka yang bukan asal, sebagai contoh orang Cina, tidak dibenarkan untuk terus hidup sebagai bukan asal. Kita dapat lihat di Indonesia kan, orang-orang Cina di sana, Cina itu kasar. Jadi mereka ganti dengan istilah Tionghoa. Tionghoa, ya, Orang betul. Tionghoa di Betul. Indonesia memang fasih berbahasa Indonesia sebab dasar negara dia begitu, asimilasi. Iaitu dan mereka juga atas kehendak perundangan perlu menukar nama. Dan kita tahu ada seorang Governor Jakarta yang nama Cinanya Ahok, Acong Ahok. Ahok. Nama Basuki. nasional Indonesia dia Basuki Cahayapurnama. Kan betul. Walaupun itu bunyinya sastra, tapi Basuki itu nama Melayu kan, nama Nusantara lah. Nama Nusantara. Dalam kehidupan nasional, beliau dikendaki meninggalkan nama Tionghoa yang dikenali sebagai Ahok itulah, dan nama nasional ialah Basuki Cahayapurnama, dan orang Indonesia tidak membenarkan keluarga Tionghoa dan komuniti Tionghoa itu berbahasa Cina sesama mereka. Mereka kata ini Indonesia, kalau mau tinggal di sini mesti berbahasa Indonesia. Jadi dasar Masuk akal, guys. kita memilih integrasi, iaitu kita membenarkan yang bukan asal ini untuk terus hidup sebagai bukan asal, walaupun dalam kehidupan nasional. Seperti orang Cina, mereka ada sekolah. Kita beri nama sekolah berdekila, tetapi nama rasminya adalah sekolah kebangsaan. Sekolah negara tu, jenis kebangsaan, maknanya separuh kebangsaan lah, adalah kebangsaan, tapi masih kebangsaan. Jadi selama-lamanya kita tak boleh jadi Indonesia. Selama-lamanya tidak bisa Dasar jadi kita Indonesia, dasar guys. kita integrasi. Sebenarnya integrasi dengan asimilasi ni dia berbeza jauh, langit dengan bumi. Bagi saya lah, untuk hasilan lah, ataupun dengan izin outcome, Hasil penyatu paduan yang baik ialah asimilasi. hasil terbaik Bukan adalah integrasi. Tapi asimilasi. kita memilih integrasi. Jadi lihat saja tahap perpaduan Integrasi ringan lah. integrasi itu begitu ringan lah kalau dibandingkan kan. dengan asimilasi. Tetapi dalam keadaan begitu ringan pun kita dapat lihat warga negara bukan Melayu, contohnya Cina, masih belum bersedia, dah 67 tahun, beberapa keturunan dah, belum bersedia untuk menerima struktur sosial Melayu, iaitu bahasa Melayu. Kalau terima pun untuk lulus peperiksaan saja, tidak lebih daripada itu. Jadi sebenarnya kita ada masalah di negara kita. Seperti yang saya katakan dan selalu saya katakan, kita gagal dalam beberapa aspek pembentukan negara bangsa. Kita nak bentuk manusia Malaysia tu, gagal kita. Di Indonesia, tengok manusia Indonesia tu, yang bukan asal itu Cina, pakai nama Indonesia, nama Jawa lagi kan, Nama Jawa. fasih berbahasa Ya. Indonesia, dah hilang bahasa Cinanya. Bisa berbahasa Jadi daerah dari segi lagi. pembentukan negara bangsa manusia Indonesia tu, mereka berjaya 100%. Kita tak berjaya. Kita masih ada warga negara yang kalau bahasa kasarnya sepatah haram pun tak tahu tentang bahasa negara. Betul. Pergilah ke Jinjang, ke Kepoh dan sebagainya. Kalau dahulu orang Melayu sesat di Jinjang itu sampai malam, sesatlah di situ. Sebab berhenti tanya, tak akan dapat jawapan. Sebab mereka tak boleh berbahasa Melayu. Jadi sekarang nasib baik ada Waze dan kalau dahulu tidurlah kat sana. Prof, sebenarnya macam yalah, apa yang Prof katakan tadi mengingatkan saya macam di era zaman universiti lah. Sebab kalau kita lihat macam meskipun ada universiti yang ada menerima pelbagai bangsa dan juga kaum, tapi saya lihat macam kesan penggunaan bahasa ni dia melimpak kepada paduan. Contohnya macam kalau pelajar-pelajar tu Melayu, kat situ Melayu. Kalau Cina dia Cina Ada je, Prof. kelompok. Kalau, dia macam tak bercampur dengan bangsa lain. Dia dengan bangsa-bangsa macam tu je. Mereka ni sebenarnya memang kesan juga Prof penggunaan bahasa tu. Ya. Jadi Cina dengan Cina, Melayu dengan Melayu, India dengan India, dan India dengan Cina boleh bergaul lagi lah atas nama bukan Melayu. Jadi ini semua adalah kesan daripada sistem pendidikan kita. Sistem pendidikan kita, khususnya di peringkat sekolah rendah, menggalakkan dan membenarkan pengasingan etnik. Iya, pada betul, usia yang betul. cukup muda. Iaitu pada waktu tadika, anak-anak bangsa kita dah Dipisah-pisahkan, Yang betul. Melayu ke tadika Melayu Islam, yang Cina ke tadika Cina, yang India ke tadika. Kenapa dia boleh satu Dan jangan, guys? apabila mereka berusia 7 tahun, mereka ke sekolah Bagus rendah, info itu video. pun sama. Adakah Prof lihat di situ punca silapnya Prof? Ya, Perpaduan tu. ya. Maknanya polarisasi kaum berlaku pada usia yang cukup muda, tadika di sekolah rendah. Dan apabila kita nak mencantumkan mereka itu Susah di sekolah sudah. menengah, Susah sudah. dah tak menjadi. Dah wujud polarisasi kaum, bermula di sekolah, Rendah. terus di IPTA, IPTS dan mantap di tempat kerja. Jadi iyalah saya pun tak tahu nak kata apa lah. Petua yang begitu mudah kan. Anak-anak yang belajar bersama-sama sewaktu mereka kecil, mereka pasti akan bersama-sama. Ya, ini betul, guys. Ini betul. Petua yang cukup mudah. Kita
tutup mata sebelah, kita tak guna pakai, kita guna pakai yang Logik, guys. memisah-misahkan anak bangsa kita selama 6 tahun. Kan? Dan apabila mereka tu usia dah buluh dah tu, 13 tahun, kita mula nak mereka bergaul. Tak jadi apa. terjadi. Macam- Sepatut waktu rebung Yalah. lagi kan. Secara kecil bagi Ya. dengan tu. Tapi saya tak nampak lah negara kita ni boleh ke arah sekolah satu aliran ini. Tak boleh. Sebab setiap kali kita angkat gagasan sekolah satu aliran, khususnya saya angkat, pakai pelbagai serangan Yang daripada orang Cina, orang bukan Melayu terhadap saya. Jadi kerajaan yang memerintah pun tidak ada keberanian politik untuk melakukannya. Sebenarnya kita ada peluang tau mengadakan sekolah satu aliran ini. Peluang itu bagi saya dah hilang lah. Makna hilang Susah tak sudah. datang kembali. Sepatutnya selepas peristiwa 13 Mei tahun 69, negara diperintah oleh Makiran, negara berada dalam keadaan darurat. Waktu itu kita buat sekolah satu aliran. Masyarakat setelah trauma akibat rusuhan kan, waktu itu kita buat. Tapi kita buat benda lain, rukun negara. Entah apa-apa. Mengapa saya kata entah apa-apa? Sebab rukun negara ni orang hafal je. Amalan tak ada. Hafal 5 prinsip itu. Dan kita pun berhenti di situ. Sepatutnya setelah hafal tu, kita ada satu lagi tingkat, iaitu faham. Kita faham setiap prinsip. Hafal, Lepas faham. faham kita amal. Amal. Tetapi sayang sekali kita berhenti pada tahap pertama. Ingat Ingat. dan hafal. Memang kita bijak dalam hafal ini. Saya kira perhimpunan macam Prof. Ya. Oke, demikian video yang baru kita nonton bareng guys. Ini adalah bagi saya satu ulasan yang sangat baik dan hebat daripada Profesor Teo Kok Siong guys. Jadi mungkin ada satu saya punya pendapat di pikiran saya nih guys. Di Sabah mungkin karena di Sabah ini juga banyak suku guys. Jadi di Sabah guys banyak suku juga guys. Ada dari dusun, dari Cina, India, warga banyaklah. Melayu juga ada guys. Jadi mungkin di Sabah nih agak rapat dia punya perhubungan karena macam Profesor cakap tadi, apabila dari sekolah rendah dari tadika sudah disatukan, disama-samakan. Jadi apabila memang 6 tahun bersama tuh. Jadi bila sudah besar pasti akan bersama juga dengan teman-teman yang lain kan, yang berlainan suku. Jadi mungkin itulah satu kelebihan di Sabah guys, walaupun kurang sekolah di sini, menyekolahkan anak-anak mereka di satu tempat yang bercampur dengan suku-suku lain. Jadi di sana ada nampak persahabatan dari kecil. Mungkin ini sebab kenapa Sabah bisa bergaul dengan banyak etnik, dengan banyak suku gitu. Dan kalau di Semenanjung mungkin salah satu masalah terbesarnya adalah daripada sekolah rendah dari generasi muda tuh yang sudah dipolarisasikan daripada kecil dan terpisahkan. Itu mungkin satu sebab yang betul-betul saya setuju dengan Profesor tadi lah. Apa pendapat kalian guys? Dan satu lagi yang menarik di perhatian saya guys, apabila Profesor Teo Kok Siong mengatakan Malaysia tidak bisa meniru, tidak akan bisa menjadi seperti Indonesia karena Malaysia merdeka atas dasar integrasi dan bukan asimilasasi. Dan banyak satu peluang yang sudah disayangkan pada 13 Mei yang lepas guys. Video ini bukan mengadu domba guys tahu, tapi untuk memberi info buat teman-teman, sahabat-sahabat semua tentang wujudnya polarisasi di Malaysia ini. Dan itulah mungkin sebab mengapa sukar untuk kaum Cina, India dan Melayu bersatu begitu kalau di Malaysia. Dan moga-moga video ini memberi info dan manfaat buat teman-teman semua juga. Silakan komen di ruangan komen di bawah kalau kalian ada sebarang cadangan untuk menjadikan Malaysia ini bersatu di punya bangsa kan gitu. Dan bisa orang-orang Malaysia menggunakan bahasa Malaysia dengan begitu bangga gitu. Adakah dia punya tips guys? Kalian boleh berikan di ruangan komen di bawah. Kiranya kalian ada sebarang cadangan. Oke, sampai di sini saja good people. Kita akan jumpa lagi di video yang akan datang. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa di subscribe channel yang saya react ini Pertiwi. Dan sampai di sini kita akan jumpa lagi di video yang akan datang. Salam santun damai dan salam silaturahmi. Assalamualaikum good people. Salam sejahtera. Yo teman-teman, ojo lali di subscribe yo channelku.